Assalamualaikum. Hari ni kita nak buat chocolate chip cookies Monster. So, apa lagi? Jom kita tengok bahan-bahan dia. Mata kita bagi cayak, tepung gandum, telur sebiji, tepung jagung, gula putih, gula merah. Ni Hani pakai serbuk coklat sikit. Isen vanila, baking powder, chocolate chip. Alright, kita boleh start buat. Okay, first kita masuk gula. Masukkanlah gula. Isen vanila 1 pentuk. Jangan sebotol. Gandum masuk. Tepung jagung masuk. Baking powder 1 spoon kecil. Last sekali serbuk coklat. Okey, kacau sikit-sikit. The best part is chocolate chip. So now it will look like this. Okey, letak 2 biji manta baru nak buat macam monster. Dah boleh bakar. Siap dah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Okey, jangan lupa buat tau. Rugi tak buat. Share dan subscribe. Bye.